Mengkusurat 206. Iaitu berubat dengan madu. Berubat dengan madu. Dan kita dah ulang 2-3 kali. Madu ini adalah madu lebah. Bukannya madu yang tuan-tuan tak boleh bawa balik ke rumah itu. Kalau hak tu bengkok juga. Tapi bengkok muka kena terajam. Bukan gigit dia lebah. Tak. Ini madu lebah betul. Kita lihat. Barokatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا الله كمن. بلمك فهم نبي daya hafalan para rasul serta ilham para malaikat mukarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Ya Allah kayakanlah kami dengan ilmumu. Hiasilah kami dengan kelembutan. Muliakan kami dengan takwa. Cantikkan kami dengan afiyah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna ramadan yang dihormati para pegawai serta sukarelawan Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan para pecinta ilmu tuan-tuan guru para alim ulama para habaib muslimin muslimat hadirin hadirat tuan-tuan puan-puan semoga sekaliannya sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah kita dahului dengan penyataan tahmid kesyukuran atas pertemuan pagi ini dan seterusnya dapat bertatap muka dalam program Minda Imam Besar yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat dan Wakaf Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Kita masih menggunakan kitab 100 Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dilupakan yang merupakan terjemahan dari kitab Al-Wasiyah bi Ba'di Sunnah Syibhil Mansiyah susunan Dr. Haifa binti Nasir bin Abdullah Ar-Rashid dari Universiti Islam Imam Muhammad Ibn Saud di Riyadh. Dan minggu lepas kita sempat membincangkan kita memasuki bab ke-13 iaitu pelbagai sunnah yang berkaitan dengan perubatan halaman 202 kita sempat membahaskan tentang berubat dengan talbinah muka surat 204 talbinah kita dah terangkan kind of bali syrup cooked with milk and sweetened by honey dia semua buat daripada barley campur dengan susu dan juga dimaniskan dengan madu dan kita dah pun terangkan minggu lalu cara buatnya mudah saja barley 3 sudu besar boleh ambil barley 2 cawan susu segar full cream boleh ganti non dairy milk bagi yang lactose intolerance intolerance boleh gunakan selain daripada uh, susu daripada haiwan susu daripada Bukan haiwan pun banyak di pasaran sekarang. Dan kita taburlah dengan madu, kekacang, buah-buah kering, cranberry, tin, kiwi, apricot, kurma, pisang dan macam-macam. Dan hikmah terbesar talbina ini adalah majmatun lifu'adil marid tuzhibu ba'dal huzni. Dia menyegarkan hati orang yang sedang sakit dan boleh menghilangkan kesedihan. Atau kita panggil comfort food. Ini hadis Bukhari Muslim. Justru kita mencadangkan disebabkan talbinah ini berkaitan dengan hidangan berdasarkan hadis yang kita belajar minggu lalu Aisyah radhiyallahu anha pergi ke rumah orang yang baru kematian keluarga dia mencadangkan buat talbinah kerana Nabi pernah sebut khasiat talbinah jadi kalau boleh dapatlah kita bagi kalau ziarah keluarga yang orang yang kematian keluarga kita hadiahkanlah atau hantarlah talbinah daripada mereka Mungkin orang pun pelik, tak buat oleh orang. Besok bagi duit dan seumpamanya. Tapi kita hantar juga talbina satu bekas tupperware ke kepada balunya, kepada anak-anaknya. Kata ini ada barokah lah. Makanan yang Nabi ajar boleh menghilangkan kesedihan. Dia orang kehilangan keluarga ni panah. Terutama isteri kehilangan suami. Dia panah tu lama jugalah suami kan. Jadi mungkin dengan barokah talbina, bolehlah kita beri kepada mereka. Buat pun senang, puan-puan boleh, tuan-tuan pun boleh buat sendiri. Sambil ziarah, bawa satu bekas tapuwe itu. Dan kalau biasa orang buat kenduri tahli arwah, adalah orang sponsor makan lepas tahli. Biasa dia bagi nasi, lepas tu adalah dessert sikit agak-agak lembek, agak-agak keras macam-macam. Kita gantilah dengan talbina. Kalau bagi talbina saja sebu perut. Tak kerti Tok Imam makan talbina lepas tahlil. Nasi ada tapi talbina itu sebagai tambahan kepada menu sedia. Ini cadangan kita lah. Tapi jangan suruh keluarga si mati pulak belanja. Dia dah lah susah. Suruh pulak dia bayar. Kitalah yang sponsor. Baik, minggu ni kita akan kupas satu tajuk yang juga menarik. Muka 206 iaitu berubat dengan madu. Berubat dengan madu. Dan kita dah ulang dua tiga kali madu ini adalah madu lebah. Bukannya madu yang tuan-tuan tak boleh bawa balik ke rumah itu kalau hak tu Bengkok juga tapi bengkok muka kena terajam bukan gigit lebah dah. Ni madu lebah betul. Kita lihat auzubillahi minasyaitonirrajim firman Allah yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanu fi shifaa'un linnas. Dan dari perut lebah itu keluar minuman yakni madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat ubat yang menyembuhkan manusia. Oh ini menarik. Ayat ini kalau kita perhatikan dengan mata hati, support pula dengan kajian saintifik akan terpacul dari mulut kita subhanallah. Subhanallah, hebat betul. Begitu terperinci Allah Taala menyebutkan dari perut lebah itu. Butunihah daripada perut lebah itu keluar madu. Yang mana madu itu pula bermacam-macam warnanya. Sebab itu bila membicarakan tentang madu ini, dia bukan sepatutnya ustaz saja yang terror sangat bab madu ini. Tapi yang bercakap tentang madu ini termasuklah ahli kimia, pakar biokimia, farmakologi, dietitian, teknologis bidang makanan, doktor perubatan. Dia satu yang sangat ajaib. Dia madu ni asalnya daripada bunga. Kemudian lebah akan mengumpul nektar itu daripada pelbagai bunga. Ini menarik. Nektar ini dia adalah cecair manisan yang dihasilkan sama ada oleh bunga, daun ataupun buah-buahan tertentu. Dia manis. Dan sering diambil oleh haiwan-haiwan sebagai sumber tenaga dan juga sumber makanan. Sebab itu selain daripada lebah madu atau kita panggil honey bee, sebenarnya nektar ini juga adalah sumber makanan yang penting kepada beberapa haiwan-haiwan yang lain. Contohnya kupu-kupu. Mereka juga makan nektar, moss. Apa lagi? Rama-rama, butterfly. Apa lagi? Burung madu, hummingbirds. Dia memang sedut nektar itu. Termasuk juga kelawar, bats. Dan juga setengah semut, mereka akan ambil tenaga makanan daripada nektar. Jadi nektar bunga ini dihasilkan pada kebanyakan bunga daripada satu organ yang dikenali sebagai nektaris yang duduk pada bunga itu. Dan nektaris ini pula sejenis organ duduk di bawah petal kelopak bunga dia akan mengeluarkan cecair manisan pada pangkal dalam bunga itu. Mungkin ramai di antara kita yang panggil nektar ini dengan madu bunga sebab dia manis. Kita pun kalau rasa memang dia manis tapi sebenarnya untuk menjadikan dia madu dia perlu melalui beberapa proses di mana kepekatannya sekitar 18 hingga 20% air barulah ianya disimpan oleh lebah ataupun kelulut sebagai madu lebah ini prosesnya dan semua proses ini dijalankan oleh satu masyarakat atau koloni lebah ataupun koloni kelulut ini dan beberapa serangga lain barulah dia menjadi madu lebah. Sebab itu koloni ataupun masyarakat lebah ini keajaiban. Sebab itu dalam Quran ada surah lebah, surah tu nahal. Allah suruh perhatikan, fikir, ada otak, fikir. Cuba tengok. Ratu lebah, dia ketua kepada koloni. Dia bertelur antara seribu hingga dua ribu telur setiap hari. Satu koloni lebah, ada lebih kurang lima puluh ribu ekor lebah dan koloni yang sangat kuat boleh mempunyai sehingga 100 ribu lebah satu masyarakat yang nak menghasilkan apa yang kita dapat manfaat jadi bila Allah Taala sebut madu itu duduk dalam perut lebah maka madu lebah dihasilkan selepas melalui beberapa proses secara tabii ataupun semula jadi Prosesnya nektar pada bunga dan daun dia ada kadar air yang tinggi sekitar 60 hingga 70%. Lebah akan sedut. Kemudian lebah pula bergerak 24 km sejam dan dia boleh membuat lebih daripada 900 perjalanan dari bunga ke sarang dan tak dapat dikira oleh saintis berapa kali pula dia boleh pindah daripada satu bunga ke satu bunga. Apabila lebah itu melompat dari satu bunga ke satu bunga, maka dia akan membantu dalam proses pendebungaan silang. Jadi dia dapat meningkatkan hasil antara 20 hingga 30 Kemudian dia akan salurkan pelok madu, dia akan salurkan pelok nektar yang didapat tadi kepada lebah pekerja. Ada sekelompok lebah, lebah yang bekerja. Dan berlakulah proses penurunan kandungan air secara berperingkat sampailah kandungan air itu menurun kepada sekitar 20% saja. Kemudian lebah pekerja dalam koloni lebah itu dia akan simpan madu tersebut dalam lubang simpanan madu untuk lebah dan kalau kelulut dia simpan di dalam kantung madu dan dia akan tutup bila penuh. Masya Allah, bila kita lihat prosesnya hebat kejadian Allah. Dia nektar ini, yang disedut daripada bunga ni ada beberapa jenis nektar yang dihasilkan bukan pada bunga tapi pada pangkal daun dan tangkai daun. Contoh di kampung daun getah muda pun ada nektar ataupun daun pokok akasia ada nektar. Daun pokok stingwood itu pun ada nektar dan nektar inilah yang akan diproses di dalam perut lebah dan seterusnya menjadi madu. itu bila Allah Taala sebut mim butuniha duduk dalam perut itu. Luar biasa sekali ciptaan lebah dan juga madu lebah ini. Baik, kita sambung. Kemudian disebutkan Ibnu Kathir dalam tafsirnya jilid 3 muka surat 218 menjelaskan maksud di dalam madu itu terdapat ubat yang menyembuhkan manusia adalah menyembuhkan berbagai penyakit yang menjangkiti mereka. Beberapa pakar perubatan, perubatan cara Nabi berkata jika disebutkan fihi shifa ulinas berarti Madu adalah ubat daripada segala jenis penyakit. Namun Allah berfirman fihi shifaa'un linnas, maksudnya madu itu baik kepada sesiapa saja sebagai ubat. Biasanya dingin dan madu itu panas. Oleh itu ia dapat menyembuhkan dengan sifat kontranya. Kalau kita rujuk kepada ayat tadi, yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh perkataan mukhtaliful alwanuhu itu juga menarik untuk kita bincangkan. Allah Taala sebut madu yang bermacam-macam warnanya. Madu ada berapa warna? Kita jalan cakna ha, madu berapa warna ini. Spektrum warna madu dia berbeza mengikut sumber nektar dia. Terdapat tumbuhan yang berbunga sepanjang masa dan ada juga terdapat tumbuhan yang berbunga hanya mengikut musim. Tumbuhan bermusim, misalnya buah-buah tempatan macam rambutan, manggis, durian, mangga ataupun tanaman-tanaman kontan, getah ni semuanya bermusim dan dia akan mempengaruhi perubahan warna madu. Ada satu kajian daripada Institut Genom Malaysia. Ada tiga tahap kematangan madu yang dikategorikan mengikut warna. Pertama madu yang belum matang warnanya lebih cerah dan jernih dan ton warna madu dia adalah antara kuning muda ke perang muda ah ha, itu dia belum matang rasanya pahit-pahit masam sikit khususnya untuk madu kelulut dan kalau madu biasa dia ada rasa-rasa manis untuk madu biasa yang kedua ringkaknya adalah madu matang dan madu lama yang kurang daripada 6 bulan warnanya adalah lebih perang ke gelap kehitaman dan teksturnya lebih likat baunya manis dan sangat menusuk kalau kita buka botolnya dan ada rasa organik di hujungnya itu yang ketiga kategorinya adalah madu yang agak lama sekitar kurang dari 6 bulan warnanya akan perang kehitaman tapi teksturnya sedikit cair baunya menusuk macam cuka masam itu untuk madu kelulut dan kalau madu biasa dia macam bau gula hangus. ada juga kajian yang dibuat di barat contohnya di Amerika USDA United States Department of Agriculture mereka bahagikan madu ini kepada tujuh warna asas putih kuning cair kuning pekat ataupun jingga kemudian orin kecoklatan coklat dan juga hitam. Kalau kita pergi ke Taif misalnya, tempat orang jual buah, kata dia roboh lah tempat tu. Dia akan jual madu bersusun. Kita akan tengok botol itu macam-macam warna. Kita pun heran. Ini yang Allah Ta'ala sebut, Mukhtalifun alwanuhu. Warna madu itu ada macam-macam. Namun warna madu bukanlah petunjuk yang tepat untuk kita nak uji grade madu. Sebab kadang-kadang ianya dipengaruhi oleh jenis dan ciri sesuatu bunga yang ada kandungan mineral komponen-komponen organik tertentu di dalam bunga yang diambil oleh lebah itu. Kalau ikut petua orang kampung, warna madu ini dia bergantung kepada bunga yang dihisap daripada jenis pokok yang berlainan. Kalau orang kampung warna madu ni mula daripada kuning cerah sampai coklat gelap. Jadi sebab dia jadi berbeza tengok keadaan hutan. Madu yang gelap biasanya diambil daripada bunga di hutan paya. Madu kuning kuning cerah, mana lebah tu diambil daripada hutan akasia. Kalau madu berwarna kuning kemerahan, itu tanda lebah itu ambil makanannya daripada hutan tebal. Maka orang kampung nasihatkan madu yang gelap ni nasihat orang kampung bukan perubatan. Madu yang gelap tidak sesuai diminum oleh kanak-kanak kerana rasanya ada sedikit asid dan agak tajam. Berbanding dengan madu yang lebih cerah, warnanya itu lebih cerah, biasanya dia lebih manis. Kalau kita tanya kepada geng-geng yang cari madu tualang di tengah-tengah hutan, kalau lebah tu bersarang di kawasan hutan tanah rendah ataupun berhampiran dengan hutan itu ada tanaman akasia, sawit ataupun rawa-rawa gambut, maka biasanya warna madu adalah gelap dan rasanya lebih kepada masam-masam manis. Kalau lebah itu bersarang di kawasan hutan tanah tinggi, bersarang di pulau ataupun berhampiran hutan tu ada tanaman getah, gelam, kayu putih ataupun durian, maka biasanya madu yang dihasilkan berwarna cerah ke-kuningan dan rasanya lebih kepada Maneh-maneh masam Itu kalau geng tualang Kalau madu hutan Memang susah untuk dapatkan madu hutan Yang warnanya sekata Kalau kita pergi ke Supermarket Madu yang ada di rak itu Semua sama orang Kalau warna gold, gold semua Jarang kita jumpa ada tone yang berbeza Sebab Dia adalah madu bandar Kita panggil madu bandar lah Kalau pure daripada hutan dia memang susah nak dapatkan warna sekata Kadang, -kadang orang kampung juga Botol ada lima enam warna berbeza-beza Ya, kita pun tak tahu sebab dia bergantung kepada di mana madu tu dituai, jenis nektar yang dimakan oleh lebah dan musim dia, musim ataupun bulan madu tu dituai. Dan pernah berlaku ada sekumpulan penternak lebah di timur laut Perancis, di Ribobile. Mereka terperanjat... Madu mereka... Mereka dapati... Berwarna hijau dan biru. Hijau dengan biru. Semua pening. Hah, sudah. Warna-warni. Akhirnya mereka buat siasatan. Rupa-rupanya lebah-lebah mereka itu... Telah menghasilkan madu warna-warni... Kerana lebah-lebah mereka itu... Pergi terbang merayak dan menyedut manisan daripada sisa coklat MLM. Ada satu kilang biogas, recycle benda-benda makanan ni. Adalah diletakkan sisa pepejal tu. MLM punya sisa pepejal. Lebah tu hurung. Bila dia orang ambil nektar, panggil nektar lah. Kita ambil manisan daripada situ. Dia orang bawa balik. Jadi dia lahirkan, kita panggil dilahirkan madu yang berwarna-warni. Walaupun cantik, madu itu tak dapat dijual kerana standardnya adalah di bawah standard madu yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Dia semenjak tahun 1969 di Eropah mereka wujudkan satu badan bertaraf suruhanjaya untuk nak pantau kualiti madu ni dipanggil Codex Alimentarius Commission CAC yang berfungsi memantau kualiti madu khusus yang keluar daripada kesatuan Eropah. Pada tahun 1990 satu badan yang dikenali sebagai International Honey Commission Ataupun IHC Telah ditubuhkan untuk menentukan kualiti madu lebah Jadi di peringkat internasional Madu lebah ini Dia ada standard yang tinggi Saya ingat kalau dia datang ke sini Tengok kita jual tepi jalan pensel Dia melihat kualiti madu lebah tu agaknya Ya yeah. Baik, kemudian Allah Taala sebut sini fihi shifaaun linnaas dan padanya terdapat ubat yang menyembuhkan manusia. Ada satu kisah. Ini cerita zaman Serina Ali radhiyallahu anhu. Ada sekali tu orang jumpa Serina Ali. Dia mengadu, tuan, saya ni sakit perut. Boleh tak tolong berubat sikit? Ali pun ajar begini khus min sidakin merantik khus min sidaki imratika dirhamaini washtari bihima asalan wa asal fi ma'il matarin nazilin lisa'atihi ay qaribin ahdin billah wa ashrabhu Ali kata eh mudah saja awak jumpa dengan isteri minta dengan dia dua dirham. Minta dengan isteri awak dua derham. Dua derham itu pergi beli madu. Kemudian madu tu awak campur dengan air hujan. Hujan yang turun daripada langit. Awak kacau-kacau, minum. Orang dengar petua Sina Ali, orang heran. ni mana dia mengaji ni? Ada kena beli tu kena ambil duit dengan isteri. Apa tak boleh pakai duit sendiri? dok ai kata awak oh, kena ambil duit biar isteri yang bagi. Mai tu kena kahwin. Kalau tak kahwin tak boleh buat benda ni. Suruh isteri bagi gi beli madu. Madu tu ambil bos bekas tadah air hujan. Jangan tadah air pae, jangan tadah air kolah masjid. Tadah air hujan. Jadi orang buat dan menjadi. Lalu, orang tanya kepada Ali. Ente mengaji di mana? Buat ubat plek-plek begini. Tak ada bukan ilmu kawal katanya Habis tu dapat dari mana? Quran lah Awak mengaji Quran Takkan tak faham Quran Pertama Allah Ta'ala sebut tentang Fadilat air hujan Air hujan ada fadilat Wa nazalna minas sama ima'an mubaraka Dan kami turunkan dari langit Air yang sangat diberkati Surah Qaf ayat 9 Oh, tak air hujan tu berkat. Percayalah bukannya kita nyebut Allah nyebut. Tapi kita agak jenis kurang percaya Quran. Air hujan kita kutuk. Wah nyusahlah hujan ni banjir lah hamla ni Asal air hak ustaz penceramah minum separuh ni berkat terjun semua mengambil gu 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 Sebab berkat katanya. Air pun ceramuh, minum berkat ada dalih? Tak ada. Hanyalah berdasarkan kesimpulan saja. Tapi berkatnya air hujan sabit dengan Quran. Maka tuan-tuan percaya Quran ke percaya pada sangkaan? Quran lah. Allah Ta'ala sebut air hujan dia berkat. Kemudian kata Sayyidina Ali. Kenapa kawan suruh guna madu? Fihi shifa'un nas. Dan madu itu terdapat ubat bagi manusia. Surah Tunahal 69. Awak oh, percaya tak? Bila Allah Ta'ala sebut madu jadi ubat. Percaya, percaya, percaya. Lah, kenapa tak guna? Tambah dengan hujan, hujan itu berkat. Waktu orang tanya buat apa kena ambil duit dengan isteri. Fa in tibnalakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani ammari a dan kemudian jika mereka menyerahkan kepadamu sebahagian dari mas kawin itu dengan gembira dan senang hati maka makanlah pemberian itu yang sedap dan baik akibatnya surah nisa ayat 4. Baik itu pemberian isteri pada suami ada berkat. Ada berkat. Tapi perempuan jangan bagi duit hak suami bagi, bagi pula ke dia. Kau nak suruh pemimpin matang tu. Duit hak perempuan lah, bagi. Dia ada barakah untuk kita kalau digunakan untuk makan. Dalam satu riwayat lain, versi lagi pada Syekh Abdul, Hamid, Syekh Abdul bin Hamid disebutkan redaksi yang Redaksi yang senada. Muslimin Ali menyatakan izhasstaka ahadukum falyas'al imra'atuhu salasata darahim aw nahwaha falyashtari biha 'asalan wal ya'khuz min ma is-sama'i fayajma'u hani'al mari'an wa shifaan wa mubarakah Kalau kamu sakit mintaklah kepada istrimu tiga dirham ataupun kurang lebih belikan daripada duit itu madu campurkan daripada air hujan kerana dia telah mengumpulkan tiga perkara sedap, baik akibat, ubat dan juga barakah. Sebab itu belum ada lagi research yang orang buat gabungkan khasiat pertama keberkatan air hujan, yang kedua madu sebagai ubat, yang ketiga yang Allah Taala sebut hani ammaria, makanan tu akan jadi sedap kalau isteri kau bagi duit. Bukan pau dia suruh beli lauk tiap-tiap bulan tu. Tak, itu lain. Ini untuk kita nak ngubat ni tadi. Dan juga maria. Kesudahan yang baik. Gabung empat ini, ubat ini Mables. Ini kalau dengar oleh orang buat farmasi ubat ni. Buat pula ubat ni esok. Belilah produk kami. Mengandungi gabungan antara duit isteri, air hujan, malu Itu ah, tu tak aji sebab tu duit isteri dia bukan duit isteri kita dia tuan-tuan buat salah satulah daripada cara yang diajarkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu baik seterusnya kita bacakan hadisnya daripada Ibnu Abbas surat 207 daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Asyifa'u fi salasin syarbati asalin wa syartati mihjamin wa kayatin binarin wa anha umati anil kayyi. Perubatan itu ada tiga jenis. Minum madu, bekam ataupun belat kaping dan juga kai. Iaitu menampalkan besi panas pada bahagian yang terluka. Akan tetapi aku melarang umatku berubat dengan cara kai. Yang hadis Bukhari. Hadis kedua daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an ada seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata Saudaraku mengalami cerit-berit lalu baginda menyarankan berikanlah dia madu kemudian dia pun memberikan madu kepada saudaranya setelah itu dia menemui baginda lagi lalu berkata aku telah memberinya madu tapi belum sembuh juga baginda tetap menyarankan untuk memberikannya madu sehingga tiga kali pada kali keempat lelaki itu menemui baginda tapi baginda tak berkata berikan dia madu. Lelaki itu berkata aku telah berikannya madu tapi dia belum sembuh juga. Rasulullah SAW pun bersabda Sadaqallahu wa kazaba batnu akhika fasaqahu fabara'ah Maha benar Allah dan telah berdusta perut saudaramu. Setelah itu lelaki tersebut minum dan barulah penyakit cirit-biritnya sembuh. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ibn Qayyim membahas persoalan ini dalam Zadul Ma'ad. Beliau menjelaskan madu mengandungi manfaat yang sangat besar. Ia dapat menghilangkan segala kekotoran yang ada di dalam usus, terpeluh, usus dan organ lainnya. Sangat sesuai untuk campuran makanan basah dan dingin. Sangat berguna untuk diambil oleh orang tua dan penderita gangguan pernafasan. Tuan-tuan sekalian, dia madu dan juga pernafasan ni begitu terbukti sekali. Bukan sekadar dalam hadis ataupun kajian zaman dulu tidak. Kajian-kajian sistematik dan juga meta analisis telah banyak dibuat. Tahun 2020 ada sekumpulan penyelidik daripada Oxford mereka mendapati madu adalah lebih berkesan untuk melegakan gejala. Ha, ini kena sebut gejala jangkitan pernafasan. Bukan menyembuhkan batuk itu, gejalanya itu. Bat gejala batuk, sesema, sakit tekak, berbanding penggunaan antibiotik. Dan ini dicatatkan dalam artikel Effectiveness of Honey for Symptomatic Relief in Upper Respiratory Tract Infection, a Systematic Review and Meta-Analysis yang diterbitkan dalam BMJ Evidence Based Medicine. Dan artikel ini diambil oleh Kementerian Kesihatan untuk buat kempen masa kita COVID dulu. Iaitu sebahagian daripada nak menghilangkan gejala COVID masa itu adalah kita banyak gunakan madu. Masih itu. Ertinya terbuktilah apa yang Nabi dan para ulama sebutkan untuk pernafasan itu begitu bagus. Cuma cara yang kajian saintifik galakkan hanya dua sudu kecil saja madu diperlukan. Makan begitu saja ataupun campur dengan air suam dan minum perlahan-lahan. Dan untuk makluman, jangkitan pernafasan ringan biasanya berpunca daripada virus dan penggunaan antibiotik tidak berkesan untuk jangkitan virus. Nah ini dalam artikel itu disebutkan. Jadi pengambilan antibiotik berlebihan boleh menyebabkan risiko rintangan, mana dia tidak berkesan lagi apabila ia diperlukan. Jadi terbukti apa yang disebutkan ini. Kemudian sebutkan perenggan yang kedua, madu merupakan makanan, ubat, minuman manisan yang enak dan menyenangkan. Itulah ciptaan Allah untuk kita. Tiada makanan lain yang hampir sama atau lebih hebat daripada madu. Para ulama dulu mengamalkan pengambilan madu. Kebanyakan kitab para ulama dahulu tidak menyebutkan manisan yang diperbuat daripada gula. Bahkan mereka tidak mengenali gula kerana gula baru ditemui pada zaman ini. Dia tuan-tuan, gula dalam madu ini, dia ada tiga jenis gula dalam madu lebah yang ori. Ini kena jelas, yang original. Pertama, Glukosa yang kedua fruktosa, yang ketiga sukrosa. Berapa banyak gula dalam madu dan berapa banyak gula dalam gula putih? Gula putih, gula dalam gula putih. Umumnya dalam satu gram madu ada sekitar 30 hingga 40% glukosa dan 30 hingga 40% fruktosa. Namun International Honey Commission ataupun IHC mereka meletakkan standard madu tulen mesti mengandungi kurang-kurang 45% gula ringkas. Purata yang ada di pasaran dalam 56%. Masih melepasi lah. Jadi pada kebiasaannya, madu tulen yang terbaik dia ada antara 60 hingga 65% gula ringkas. Gula sukrosa kurang daripada 4.8%. Average di pasaran 3.5%. Dan yang terbaik kurang daripada 0.5%. 1 gram gula putih ada 50% glukosa dan ada 50% fruktosa. Madu lebah selalunya dikatakan mengandungi kandungan gula sukrosa yang lebih rendah. Adapun madu lebah yang sintetik. Yang sintetik ini yang kita takut. Dia mengandungi kandungan HMF bahan kimia hidrosi metil fulfural lebih daripada 80 mg per kilogram madu. Jadi HMF ini bahan toksik yang terbentuk apabila sesetengah gula terutamanya fruktosa dan glukosa dia mengalami dehidrasi melalui proses pemanasan. Dia madu hak tidak ori ini dia masak ataupun dia bakar. Jadi prosesnya itu dia akan merosakkan kepada isi dia kandungan dia jadi hmf adalah indikator untuk menentukan madu segar ataupun madu yang overheating madu yang baru dikutip nilai indikator hmf sifar kosong dan madu yang tidak disimpan dalam suhu bilik ataupun terdedah kepada cahaya matahari akan meningkatkan bacaan indikator hmf dan nilai HMF bagi madu yang berkualiti dia tak boleh lebih daripada 5 mg maka kesannya disebabkan madu adalah dalam bentuk monosakarida maka dia akan bila kita guna dia terus mengesap ke saluran darah itu kelebihan Allah taala kita walaupun dia manis hampir macam gula tapi dia terus mengesap ke dalam darah adapun gula putih dia memerlukan enzim amilis dalam mulut kita untuk nak proses dia jadi glukosa dan fruktosa. Artinya ada proses. Macam madu, dia terus direct saja. Sebab itu tuan-tuan puan-puan, madu tiruan ini kita kena hati-hati. Sebab biasanya dicampurkan dengan bahan-bahan pemanis. Contohnya air gula tebu, air gula melaka. Jadi kita payah. Dan air gula tebu ataupun air gula melaka ini dia memerlukan proses pemanasan jangka panjang lebih daripada 100 darjah Celsius. Maka ini secara tak langsung menyebabkan kandungan bahan kimia HMF meningkat hingga mencecah 3000 mg setiap kilo. Sedangkan tak sepatutnya dia lebih daripada paras 80 mg. Jadi ini yang menjadi masalah sekarang. Asalnya kita nak sihat tapi jadi kau tak sihat pula makan madu kerana kita tak dapat membezakan mana yang ori, mana yang spicy. Bukan spicy, yang tipu. Ini masalah. Baik, kita habis dalam peringkat ini. Ibnu Qayyim juga menjelaskan. Perubatan Nabi SAW berbeza dengan perubatan para doktor. Perubatan Nabi SAW bersifat pasti dan meyakinkan. Bersumber daripada wahyu ilahi. Daripada penyingkapan kenabian dan daripada akal yang sempurna. Sedangkan perubatan lain sedangkan perubatan lain hanya berdasarkan kira-kira dan andaian oleh kerana itu perubatan nabi sallallahu alaihi wasallam sesuai untuk tubuh yang baik sebagaimana perubatan al-Quran yang sesuai untuk jiwa yang baik dan hati yang hidup jadi kita balik semula kepada madu ni tadi khasiat madu ni no doubt about it sebab madu ini umumnya dihasilkan oleh lebah tapi jarang orang mengetahui bahawa selain lebah ada lagi makhluk lain yang menghasilkan madu. Kalau berdasarkan kajian. Ada juga dihasilkan oleh kelulut. Kelulut. Kelulut ni melipon ini. Dia adalah lebah. Tapi tidak bersengat. Orang dah tahu sekarang dah banyak buat. Dah industri dah madu kelulut ini. Dan ada satu lagi makhluk Allah. Yang menghasilkan madu. Tapi tak komersial lagi. Semut. Tapi semut bukan semua jenis semut. Dia panggil honey pot. Kalau kita tengok semut tu menggelembung badannya dalam tu ada madu. itu jaranglah ada di rumah kita kalau ada sedak kita hari-hari kunyah. Di Malaysia, madu yang paling terkenal adalah madu tualang. Ini dah dibuat kajian. Madu yang paling terkenal, madu tualang. Kemudian adalah madu-madu orang-orang kampung orang Melayu dulu madu gelam, madu akasia, madu durian, madu getah, madu hutan dan macam-macam. Tapi madu tualang masih lagi champion. Dia sejenis madu hutan multifloral, yang itu yang dia jadi mahal dan dihasilkan oleh lebah batu. Dan akhir-akhir ini madu tualang ini mendapat populariti sebab penemuan manfaat kesihatannya telah dibuktikan secara saintifik dan lebah dia akan membina sarang yang sangat tinggi di pohon tualang ini yang boleh mencapai ketinggian 250 kaki. Jadi dalam YouTube, dalam banyak dokumentari di TV pun ada menceritakan pengalaman pemburu-pemburu ataupun orang yang menuai madu tualang ini. Seram kita tengok macam mana mereka memanjat sampai ke atas. Dan madu tualang ni dah pun dibuktikan secara saintifik mempunyai sifat antioksidan, anti radang, anti tumor, anti diabetes dan dia lebih baik daripada segala jenis madu tempatan yang lain. Lebih baik. Cuma sekarang ni dah ada pula madu sidir Yaman lah. Itu yang international lah. Ini yang lokal. Tualang masih nombor satu. Dan berdasarkan satu kajian yang dijalankan di Universiti Sains Malaysia pada tahun 2013, mereka mendapati madu tualang mempunyai kesan yang lebih baik untuk penyembuhan luka berbanding dengan madu manuka. Manuka memang banyak di pasaran. Yang manuka ni madu monofloral. Monofloral daripada New Zealand dan juga Australia. Banyak dijual di pasar raya. Dan hasil daripada penemuan saintifik inilah menyebabkan madu tualang lebih diburu oleh pembeli di Malaysia. Walaupun harganya itu memang agak mahal. Ada orang pernah tanya, Ustaz dalam Quran Allah Ta'ala sebut, Fihi shifa'un linnas. Madu ini ubat untuk orang sakit. Saya ngamai madu tak sehat-sehat. Apa hal? Siapa hal tak betul? Dia begini. Kita dah sebutkan pada mukadimah minggu lepas tentang perubatan Islam. Tip Nabawi ini dia bukan soal benda yang kita makan. Tapi bagaimana you makan. Sebab itu sukatan kena tepat. Kadang-kadang sukatan kita tak betul. Dos. Ha, kita cerita pasal dos minggu lepas. Kalau rujuk balik kepada hadis yang kita lihat muka surat 207 Abu Sa'id Al-Khudri yang orang mengadu pada nabi al-rajulan atan nabi faqala akhi yashtaqi batnahu dia mengadu saudara dia sakit perut hadis ini kata ulama berbicara soal dos dia datang kali pertama dia mengadu ya rasulullah saudara saya adik saya ni sakit perut yashtaqi batnahu sakit perut nabi ajak iskihi asalan beri dia madu beri tak sihat dia datang kali kedua. Ya Rasul. Serupa je. Cerit-berit semua. Nabi iskihi asalan. Beri lagi. Beri lagi kali kedua. Ngadu lagi. Hmm, tak sakit juga ya Rasul. Cerit-berit lah. Beri sekali lagi pada dia. Kemudian apabila dia mengadu. Hmm, serupa tak jalan ya Rasul. Apa respon Nabi? Sadaqallah wa kazababatnu akhikah. Allah maha benar Perut dia hak pada Allah oh. Beri dia sekali lagi Bila beri sekali lagi, sihat Apa ertinya? Kata seorang doktor yang yang hebat Di dalam disiplin ilmu Islam Dan juga seorang ulama besar Iaitu Ibn Qayyim al Jauziyah. Dia mengatakan bahawa hadis ini Menunjukkan keperluan Memahami sukatan Keperluan memahami dos Setelah melihat kesesuaian suatu penyakit dengan ubat yang digunakan. Kata Ibn Qayyim wa fi tikrari saqihi lil asal magnan tibbi badiun wa huwa anna dawa yajibu an yakuna lahu miqdaru wa kimiyatu bihasbi halid da. Kata dia memberikan minum madu dengan berulang-ulang kali menunjukkan tertib ilmu kedoktoran yaitu ubat mesti sesuai dengan dos. Yajib ayakuna lahu mikdar wa kimiyah. Mesti sesuai dengan dosnya dan jumlahnya mesti sesuai dengan keadaan penyakitnya. Ini merujuk kitab Tibbun Nabawi muka surat 29. Kata Ibn Hajar Al Asqalani, apa juga ubat sama dia disebut dalam Quran dalam hadis mesti sesuaikan dosnya dengan umur orang kebiasaan, lifestyle orang itu. Impak kombinasi dengan benda lain. Makanan, minuman, ubat-ubatan yang sedang digunakan. Sebab itu kata Ibn Hajar, فَقَدْ al الْأَطِّبَاءِ ala anna al marad wahid yakhtalif ilajuhu bi ikhtilafi asanni wal, wal ala wal zaman wal ghadha al ma'luf wat tadbir wa quwwat at tabi'ah seluruh tabib telah bersepakat pengobatan suatu penyakit itu berbeza-beza. Ikut kesesuaian umur, gaya hidup, waktu dia minum ubat itu, jenis makanan yang biasa dimakan, mengganggu dok kepada ubat, disiplin dia sendiri dan juga daya tahan fizikal orang itu. Li'anna dawa yajib ayakuna lahu miqdari wa kimiyatin bihasbidda in qasara anhu lam yadfa'uhu. Ini kerana ubat mesti sesuai kadar dan jumlahnya dengan penyakit. Kalau dosnya berkurang, maka dia takkan mampu menyembuhkan secara total. Wa in jawizuhu aw hiyal quwah wahdasu diraran akhar. Kalau beri terlampau berlebihan, boleh datang bahaya yang lain pula. Ini boleh rujuk dalam kitab Fathul Bari jilid ke-10 muka surat 169. Sebab itu dalam disiplin ilmu perubatan, kita nak mengubat orang dos ubat sangat mustahak. Sukatan difahami selepas kita buat research. Kita tak akan tahu berapa sukatan melainkan kita dah berpengalaman. Macam puan-puan lah. Masak. Tak ada sukatan. Mana boleh. Ada sukat dia. Ada kadar dia. Walaupun kita boleh beritahu ke anak kita. Mak nak belajar masak. Masak apa hari ni? Ha, contohnya masuk kari misalnya. Ha, pertama awak buat ni, boleh ambil ni, ambil ni, campur ni, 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 siap. Boleh siap? Tak. Kena ajar dia garam banyak mana. Ni banyak mana, ni banyak mana. Kenapa? Sukatan mustahak. Kalau memasak pun memerlukan sukatan, ini pula nak ngubat orang. Bukannya, saya sikit perut, ha, lah. Terus sembuh sebab dalam Quran kau sembuh. Tak. Ada dia punya sukatan dia. Sebab itu apa juga jenis ubat yang diberikan oleh ahli profesional kesihatan sama ada doktor ataupun ahli farmasi dia mesti merangkumi pengambilan yang betul terhadap ubat nombor satu dia kena pastikan jenis ubat apa kesan sampingan dan apa cara nak mengatasi kesan sampingan baru jadi doktor kalau sekadar aminon sihat ni Quran kebo sihat patu kalau orang tu ada alergi atau tak reti nak ubat tak boleh dia mesti tahu all rounder sebab ada setengah ubat kalau dalam ilmu perubatan moden dia ada kesan sampingan. Semua ubat ada risiko yang dipanggil kesan yang tidak diingini ataupun kesan adverse. Adverse drug reaction, ADR. Bahasa Arab panggil tafa'ulati dawaiyati dza'irah. Baik itu kalau kita pergi klinik, kat ubat dia akan biasa tulis undesirable effects akan ada kesan-kesan yang kita tak ingini. Sebab itu Kementerian Kesihatan sekarang dia ada buat satu kad dia panggil kad alahan ubat. Kad tu warna kuning. Kita boleh beritahu kepada pejabat, pejabat kesihatan kalau ada ubat tertentu yang boleh menyebabkan kita kena adverse drug reaction ADR ini. Jadi bila kita nak ambil ubat baru kita tunjukkan kad itu. Sebab kadang, -kadang kita nak cerita pun tak kerti. Pada kad itu dia pun faham. Contoh kesan adverse ni, contohnya ada ubatan-ubatan tertentu macam antibiotik, aloporinol, madopa, tramadol apa semua ni. Ada setengah orang bila makan ubat antibiotik apa semua, dia loya. Ada sampai muntah-muntah. Jadi solusinya adalah ahli farmasi ataupun doktor akan ajar ambil lepas makan ataupun ambil bersama ubat tahan muntah kalau perlu. Artinya dia kena ada satu solusi kepada masalah iliar itu tadi. Ataupun ada ubat tertentu macam antihistamin, macam uh, diferhidramin, Orang kalau makan boleh jadi pening ataupun ada masa dia mengantuk sangat. Jadi solusinya adalah kita beritahu kepada orang ni ambil pada waktu malam sebelum tidur dan juga elak daripada memandu, Elok daripada mengendalikan mesin, parut nyok ke apa, jangan. Awak tengok kepala, tengok high itu. Jadi, etika profesional kesihatan, dia mesti tahu jenis ubat, dos ubat. Dan kalau orang ada masalah, apa cara mengatasi masalah itu? Itu etika perubatan. Sama juga tibun nabawi. Dia mesti ada penyelesaian. Kemudian masalah dos. Bila tersalah dos, jadilah mudarat. Baik tu orang budak-budak muda minum ubat batuk. Bila dia overdose. kan overdose. Lepas tu dia datang majlis negeri mengaku jadi imam hadir lah macam-macam. Overdose. Overdose. Yang dadah-dadah ni semua. Semua overdose. Salah guna dadah. Lepas tu kita panggil penyalah gunaan dadah. Patut sukat banyak ni. Awak makan lebih. Dia jadi cakoroi misalnya. <tuh>, dia jadi mabuk tak tentu arah. Kalau mabuk tahan takut sampai kematian tersalah minum tersalah dos. Ada satu statistik yang dikeluarkan oleh Pusat Racun Negara. Semenjang tahun 1994 sampai 2018 ada 50000 kes keracunan yang dirujuk kepada Pusat Racun Negara dan 66% kes yang dirujuk adalah kes keracunan tidak sengaja yang mana 33% melibatkan ubat-ubatan salah dos dipanggil istilahnya masalah keracunan ubat. Patutnya jadi ubat tapi kerana tersalah dos automatik dia jadi racun. Sebab itulah disiplin sukatan ini dia bukan hanya pada perubatan konvensional, perubatan model bahkan dalam mana-mana etika perubatan alternatif termasuklah tip nabawi. Hatta mungkin tuan-tuan dan puan -tuan sini ada yang jenis pengguna tegar kepada homopati misalnya. Homopati pun dia ada dos. Saya homopati ni saya tidaklah terer tapi geti, Sebab dulu masa belajar dua semester saya belajar homopati Eh dua dua semester dapat A, eh. terer juga. Ah tak meniru dapat A. Eh. Taulah sikit sebanyak proses rawatan dia tata cara benda yang nak ambil kira prinsip-prinsip utama dalam homopati, law of similar, law of proving, law of single dose. Semuanya berbicara tentang dos, law of microdose law of vital force, direction of cure. Itu semua ada di dalam disiplin homopati. Sebab itulah dunia perubatan tak kira lah islami ke barat ke apa saja. Dia sangat memerlukan kepada research, kajian, penyelidikan. Contoh, apabila disebut dalam Quran, Shifa'ul Linnas, Madu boleh menyembuhkan apa sahaja penyakit? Soalan. Boleh tak disembuhkan sembuhkan luka? Tuan-tuan luka, kena pisau apa semua, ambil madu bubuh. Boleh atau tidak? Logiknya boleh, tapi sukatannya banyak mana? Itu memerlukan kepada research. Sebab kita tak boleh menafikan madu sebagai ubat. Tapi untuk menjadikan dia bentuk ubat memerlukan kepada research. Sebab itulah kajian tentang penggunaan madu dalam penciptaan balutan luka, wound dressing, ini orang buat research. Dulu manusia percaya bahawa madu ni dia ada efek antibakterial, ada anti anti-inflamasi, ada antioksidan, ada debridement autolytic dan macam-macam. Tetapi kita kena faham luka pula ada banyak jenis luka pisau lain, luka terbakar lain, luka bawa lepas pembedahan lain lagi. Jadi adakah semua jenis luka kita ambil madu tualang lomakan begitu? Kan suruh orang dia semut penyakit lain pula. Maka orang buat research. Jadi saintis kaji. Mereka gunakan kaedah ujian clinical yang bila saya baca dia punya ujian clinical itu semua double blind. Double blind ni tuan-tuan. Ini research peringkat paling tinggi. Mana kita nulis. Orang tak tahu siapa nulis. Anto pula pada wasit. Wasit pun tak tahu siapa wasitnya. Kalau Badlishah Halauddin. Anto Universiti Melayu. Universiti Melayu mungkin segan. Eh ni memang besar. Luluhkanlah contoh. Tapi nama tak disebut. Bukan disebut. Di, di blindkan. Supaya kita baca kajian dia saja. Kalau tak jadi bias. Double blind research. Dia orang buat kajian skala yang besar. Akhirnya terhasil lah. Manuka gad, Medihani, Algivon, Actilite. Ini semua penampai luka yang dalamnya ada madu. Itu mustahak research. Research sangat penting. Dan kalau orang tanya lagi. Ustaz, kenapa minum madu kau sakit saya? Bukannya makin sihat. Quran sebut sehat saya makin lembek pula sekarang ni. Pertama kita yang paling khuatir sekarang adalah madu tiruan. Oh ini kita paling kalah sekali. Kita tertipu dengan madu tiruan yang sebenarnya lebih banyak mudarat daripada pada paedah. Dia di pasaran ada dua jenis madu tiruan. Satu madu lebah tiruan dipanggil sintetik. Yang ini dihasilkan daripada sirap berfruktosa tinggi melalui tindak balas asid pekat ke atas sirap Uh, sukrosa. Jenis madu tiruan yang kedua, madu lebah campuran. Yang dihasilkan melalui campuran madu lebah asli dengan sirap sukrosa. Jadi, macam mana nak beza susah. So, so, kita kena tahu je waktu tepi-tepi jalan tak berlabel dalam botol tu. Takkan nak tanya, kepiah oh, tak kepala kan takkan dia nipu kita. Mak kata piram beli takkan lebih menipu dalam hati kita kan. Tapi sebab so, nak tanya, Janggut, gaya orang, masjid. Sebesar salah nak tanya. Label tak ada. Susah. Oh, bila tanya mana dia orang kabur. Eh tak, ni palsu ni tapi macam nak beli. Tak, mesti ori punya. Oh ni ori ni, tu panjang macam-macam cerita. Ha, cuma adalah ajar cara nak bezakan antara yang ori dengan yang palsu. Ada yang kata kalau beli, ambil tisu atau kertas, tuang. Kalau tembus bocor, tiru. Sebab kalau madu dia takkan bocor. Wallahu alam saya pun tak tahu juga. Ada yang kata tua madu tu dalam pinggan bubuh air. Kalau original dia akan bergumpal dia akan bentuk sarang lebah. ini wallahu alam ni main dengan budak TikTok ni kita pun tak tahu juga. Dia berkumpul jadi dia bentuk balik sarang lebah. Ada yang kata madu ni kalau kita rendam jari kita angkat madu tu tak menitis. Dia lekat. Itu maknanya dia ori. Oh, wallahu alam. Ada yang kata madu original kalau simpan dalam freezer, dalam fridge yang belah atas itu, dia tak akan beku, dia tak akan kerah. Sebab madu asli, dia mempunyai takat, beku dia negatif 20 darjah Celsius. Jadi bandingkan dengan air putih, takat beku dia kosong saja. Jadi jika madu kita membeku dalam peti air, kemungkinan madu tu telah dicampur dengan air ataupun gula putih. Itu ada yang beritahu. Ada yang kata Uh, uji dengan air masukkan dalam gelas cawan Misalnya kalau madu asli madu tu akan tenggelam dalam air kalau madu tiruan madu tu kelihatan bercampur dengan air ya ada yang kata tuang atas pasir kalau madu original dia tak akan merebok. dia tak akan merayap madu tiruan dia akan merebok. pada pasir tu sebab dia ada kandungan air ke dalam air sifatnya bergerak ada yang kata gunakan api ada ke tuang atas sudu bakar bakar sulu tu daripada bawah secara perlahan-lahan kalau buihnya kecil-kecil seperti air mendidih itu madu tiruan Allahu a'lam wallahu a'lam dan tapi kita kena akui madu yang jual di pasaran sekarang ini memang bercampur aduk antara madu tulen ataupun madu palsu jual tepi jalan botol tak ada label sehingga ada penemuan hari itu sarang lebah tu pun hak cetak guna mesin yang dijual di pekan saya bukan semua kan ada blok saman ketekang letak dalam besemso dengan sarang-sarang. Sarang tu pun cetok pakai mesin juga. Wallahu Ada lebah yang mereka bela diberi minum air gula pula. Dia belanya lebah tu minum air gula. Memang daripada lebah. Sebenarnya tuan-tuan, ni saya ajar tips sikit ya. Kalau tuan-tuan nak buat madu tipu di rumah, boleh buat ya. Madu ni senang sangat kalau nak buat orang tipu. Madu asli, madu tiruan buatnya senang. Tiga bahan dimasak, limau diperahkan. Jadi madu bakal usahawan. Mudah saja. Tiga bahan saja. Gula pasir, air, sedikit perahan jus lemon. Boleh buat madu tipu. Buruh dalam botol, duduk tepi jalan. Kok orang lalu orang beli je. Sebab itu sikap kita memainkan peranan. Orang kita ini dia nak murah. Jadi bila kita menang membeli, kita kan Allah memakai. Ramai memilih membeli madu yang tidak asli disebabkan harganya lebih murah dan mudah didapati di tepi jalan di mana-mana saja. Sebab itu kajian pernah dibuat berkenaan penipuan makanan di kalangan pengguna Malaysia tahun 2020. UPM pernah buat kajian mendapati kesedaran masyarakat terhadap barang tiruan sangat rendah. Dia orang tak kisah pun janji murah. Dan kajian daripada Universiti Melaya menunjukkan dia buat kajian ada 40 sampel madu tempatan yang dijual di pasaran. Dapatan dia hanya 23% sahaja adalah madu tulen. Dan selebihnya 31 sampel, maknanya 77% sama ada madu sintetik ataupun madu yang dicampurkan dengan bahan lain madu yang tidak lagi tulen. Jadi hasilnya, niat kita nak sihat tiba-tiba jadi sakit. Madu palsu yang kita sebut juga sebagai adulterated honey ini, dia madu yang dicampur dengan bahan yang kita pun tak tahu, dia menurunkan kualiti madu. Bahan campuran biasa yang dimasukkan adalah larutan gula daripada sirap jagung ataupun sirap uh, gula tebu. Kajian daripada UiTM ...dapatan daripada laporan yang dikeluarkan... ...hasil kajian eksperimental UITM... ...dia menggunakan tikus makmal. Ini hati-hati. Kata dia, dia kaji pada tikus. Beri madu ori, beri madu ori, yang tak ori macam-macam. Memang tak ada kesan jangka pendek dalam masa 14 hari... ...daripada pengambilan madu yang tipu. Tapi kesan jangka panjang. Iaitu dalam tempoh 16 minggu... ...menunjukkan tikus yang diberi madu tiruan pertama meningkat berat badan. Yang kedua tidak normal pada fungsi ginjal dia. Yang ketiga meningkatkan paras lemak dan juga glukosa dalam darah. Dan yang lebih mengejutkan tikus yang diberi madu tiruan ini mati lebih cepat. Ini kajian eksperimental yang dibuat di UITM. Jadi kita bukan nak menakut-nakutkan dan bukanlah kita tak percaya orang jual madu. Tidak. Kita tak ada ilmu macam mana nak kenal pasti? Wallahu alam. Kalau tanya semua ori. Ha ni ori ke? Oh, wallahi ori. Wallahi je. Kita pun tak reti. Ha, kemudian ada juga masa kita makan madu ni jadi tak sihat sebab kita tak ikut tata cara dia. Dia minum madu ni ada juga pantang larang dia. Kata orang tua tua pertama. Walaupun ini nasihat orang tua tapi ada buat kajian dah dia buat. Pertama, jangan tidur selepas minum madu. Maknanya jangan makan madu sebelum tidur. Ada orang nasihatkan sebab madu ni dia ada kandungan kalori yang tinggi. Satu sudu madu ada kurang-kurang 64 kalori. Gula hanya ada 49 kalori dalam jumlah yang sama. Kalori ni tenaga kita. Jadi kita gantikan kebiasaan minum madu malam kepada waktu pagi supaya kita boleh bakar kalori. Kalau sebelum tidur, kita membuta mana aktivitinya. Jadi tak banyak aktiviti. Kalau kita minum sebelum tidur, kalori yang terkandung di dalam madu itu masuk dalam badan. Kita itu menyebabkan risiko obesiti. Jadi ada cadangan jangan minum sebelum tidur. Ada juga mengatakan elakkan makanan bergula selepas daripada minum madu. Sebab ramai orang sekarang menjadikan madu sebagai ganti gula sebab selain daripada kandungan fruktosa dan glukosa yang lebih rendah berbanding gula, madu asli dia kaya dengan magnesium, kalium, antioksidan juga mineral. Jadi orang guna untuk gantikan gula. Namun pengambilan madu berlebihan boleh meningkatkan kadar gula dalam darah sehingga meningkatkan risiko kenaikan badan, penyakit jantung dan boleh dapat diabetes tahap 2 atau jenis 2. Maka sebaik-baiknya elakkan mengambil makanan yang tinggi kandungan gula selepas pada madu. Jangan lepas madu melantok pula kek lah, pabloba lah macam-macam. Hmm, tak ada sihat amde, begitu. tambah tambah lagi gulanya. Itu yang kedua. Ada mengatakan, jangan minum madu dalam keadaan air panas sangat. Macam kita buat kopi o teh panas, jangan. Sebaik-baiknya, kita madu ni minum dengan air yang suam-suam saja. Sebaiknya jangan minum madu yang dipanaskan atau dengan air mendidih sebab dia boleh mematikan khasiat yang terkandung di dalamnya selain menyukarkan proses penghadaman. Jadi sebaiknya campurkan madu dengan air suam yang suhu tidak lebih 60 darjah Celsius. Lepas itu ada setengah kepercayaan masyarakat India misalnya mereka percaya mencampurkan madu dengan minyak sapi misalnya. Itu boleh menjadi racun kepada badan. Ini ini amalan-amalan masyarakat di seluruh dunia. Orang sekarang pantang larang madu ni banyak tapi ada yang terbukti ada yang tidak. Ada yang gabar kalau nak minum madu tak boleh pakai sudu besi. Tak tahu mengaji di mana, tak tahu. Jangan pakai sudu besi kata, pakai sudu plastik. Satu kerja kalau am cari plastik. Dia tanya kenapa tak boleh pakai sudu besi? Sudu besi ni pengalir elektrik bila makan pakai sudu besi, khasiat boleh mengalir melalui sudu besi dan menyebabkan khasiat madu tu berkurang. <laughs> Ini kesian betul ya. Memang madu dia kaya dengan mineral. Tapi kebanyakan mineralnya adalah dalam bentuk sebatian. Mineral dalam sebatian sama ada tiri dua atau boleh unsur... dia tidak akan mengalirkan elektrik. Yang membolehkan dia mengalir elektrik, ia mestilah sejenis elektrolit. Elektrolit ni iron mineral. Dia ada charge positif dalam air. Memang madu menunjukkan bacaan konduktiviti elektrik. Tapi adakah dia boleh mengalirkan elektrik? Jawapannya tidak. Dan ini kajian yang pernah dibuat oleh saintis. Sebab kalau kita nak ikutkan tak boleh gunakan besi-besi. Makanan kita yang lain pun ada kandungan mineral yang tinggi. Pisang, kaya dengan potasium. Kerang, kaya dengan zat besi. Buah jambu batu, kaya dengan potasium dan juga kalsium. Artinya banyak makanan lain yang ada mineral tinggi. Tapi molek je kita guna pisau untuk motong ataupun alatan masak stainless steel. Tak ada masalah setakat ni. Tak ada lah mengalir khasiat tu ke pisau kita. dah. Jadi ni kepercayaan. Tuan-tuan, puan-puan nak kekal dengan kepercayaan itu lah. lah. ada. Ha? Carilah sudu plastik sampai jumpa. Dan yang terakhir, jangan beri madu pada baby. Dan ini kajian saintifik dan dipersetujui oleh ramai. Walaupun madu itu adalah penyembuh penyakit. Tapi balik kepada prinsip asas perubatan, dia mesti sesuai dengan orang. Sesuai dengan umur, sukatan. Madu tidak sepatutnya diberikan pada bayi usia kurang 12 bulan. Madu terutamanya madu asli, dia terdedah kepada bakteria, dia panggil sebagai Clostridium botulinum. Yang ni dia dapat masa dia sedut bunga dulu. Cerita lama. Masa dia dapat sedut bunga. Bakteria ini dia boleh menyebabkan keracunan botulisma. Di mana tubuh akan mengalami kekejangan dan boleh meragut nyawa. Ada orang tanya. Kenapa budak-budak je? Kita waktu bangka ni apa tak kena? Jarang berlaku kepada orang dewasa kerana sistem imunisasi kita tinggi. Kita yang dah berumur ni, kita punya daya pertahanan badan dah pun kuat. Pernah berlaku satu kes seorang bayi dimasukkan ke zon merah emergency badannya jadi lemah lembik. Dia tidak bernafas gara-gara ibu dia beri air campur dengan madu. Bila tanya kenapa beri air campur madu baby, anak dia batuk. Saya belajar dengan ustaz ceramah, madu ni bagus untuk sakit bagi kanak ngambil berkat tak sesuai. Sebab pakar-pakar perubatan -pakar Islam sekalipun mengatakan setiap ubat mesti sesuai dengan orang. Jadi bila madu boleh diberikan kepada budak? Bila dia berusia lebih setahun. Lebih setahun. Jadi peringatan ni kena sampai kepada anak cucu kita. Ngambil berkat, ngambil berkat juga. Dia ada dos and the do-nya. Kita sampaikan kepada anak-anak cucu kita berwaspada. Sebab kadang-kadang di pasaran sekarang ni ada pula jual produk puting getah bermadu. Untuk anak tu nyonyok, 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 Banyak cakap menangis, sumbat puting. Puting tu dibalut pulak malu. Dan jual secara online. Ini hati-hati. Bukan kita menafikan kebagusan madu. dah. ini bukan menafikan benda Quran. Tetapi, seperti Ibn Qayyim dan juga para ulama lain sebut, setiap ubat mesti disesuaikan. Berapa dos orang dewasa, kanak-kanak, berapa kerap. Itu sebahagian pada disiplin tibun nabawi. Jadi sama-sama kita ambil entibahlah daripada perkara ini. Banyak nak diterangkan tapi saya kira sekadar itulah sembang-sembang pada kesempatan pagi ini insya-Allah minggu depan ada rezeki kita bincangkan pula kepada satu lagi bentuk perubatan nabi yang juga sekarang ni dah ada orang buat dulu orang ramai banyak tinggal lah, iaitu perubatan dengan berbekam. Kita akan lihat apa hikmah berbekam. Jadi sekadar itu cuma pesanan kepada muslimin muslimat Alhamdulillah hari ini khatam subuh, kita selesai makrok ketujuh, juzuk kedua. Surah Al-Baqarah, ayat 233 sampai 242. Jadi bila kita makrok ketujuh, hari esok kita akan makrok kelapan. Iaitu makrok terakhir untuk juzuk kedua. Jadi kita dah khatam dua juzuk lah, menerusi semayan subuh. Tahniahlah kepada yang konsisten datang masjid. Dan juga kita nak maklumkan minggu depan, 31 Januari, akan ada kuliah dua khas bersama Ustazah Zawiyah Hassan. Dia ini merupakan mantan ketua penolong pengarah kanan bahagian keluarga, sosial dan komuniti di Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Sangat berpengalaman luas dalam bidang NCR, nikah cerai rujuk. Dia pernah menjadi ketua penolong pendaftar nikah cerai rujuk di Jawi, Jabatan Agama Wilayah. Dan dia berpengalaman sebagai mursyidah dalam program Ustazah Pilihan di Astro Oasis. Jadi khusus kepada muslimat, dia persilakan hadir. Sebab tajuknya juga catchy juga. Saya pun tak ingat tajuk anda bertanya, Nabi menjawab. Begitulah saya tak ingat tajuknya. Kemudian yang terakhir, kita nak mengawarkan. Tuan-tuan, puan-puan minta pesan pada anak cucu. Kita akan menganjurkan satu pertandingan bola sepak di masjid. Tapi bola sepak ni bukan guna orang, guna robot. Pertandingan bola sepak robot, anjuran bersama dengan Jazro. Kita panggil Jazro Soccer League. Jadi kepada kita yang ada anak cucu umur 7 sampai 17 boleh masuk tanding. Satu pasukan dua orang je sebab pakai kontrol. Jadi kita akan berlangsung pada 11 Februari hari Sabtu pukul 9 pagi. Yuran penyertaan RM30 sebab ada beberapa kids yang akan dia bekalkan. Jadi pesanlah kalau tuan-tuan perempuan nak masuk pun boleh kau terror. Ngontrol robot main bola Loh, lah tak ada hal. Tapi syarat umur 7 sampai 17 itu kita lah 71. Masalah betul. Tak apalah kita buat liga liga warga emas kemudianlah kita tengok macam duduk budak main. Saya kira sekadar itu kita tutup pertemuan kita dengan doa moga majlis diberkati Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma barik lana fi rejab wa sya'ban wa balighna ramadhan. Ya Allah berkatkan umur kami pada bulan rejab. Berkatkan umur kami nanti pada bulan sya'ban. Panjangkanlah umur kami dapat bertemu dengan bulan ramadhan. Allahumma inna duha aduha wal baha abaha uka wal jamalu jamaluka. Wal kuwata kuwatuka wal kudrata kudrataka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana riski nafish sama' anzilhu wa in kana fil ardhi fa akhrijhu wa in kana musyran faysirhu wa in kana haraman fatahirhu wa in kana ba'idan fa qarribhu bi haqqi dhawai ka wa mahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratik atina ma ataita ibadaka salihin ya allah kalau rezekiku masih di langit turunkanlah kalau di bumi keluarkanlah kalau susah permudahkanlah kalau haram suci kalah, kalau jauh dekat kalah berkat waktu duhamu. Limpahkanlah kepada kami segala telah engkau limpahkan pada hambamu yang salih. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nasyadu an la ilaha ila anta. Nasdawfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekala itu wa bilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu'alam.